di hospital saya di Madinah pada tahun pada tahun lepas, satu makcik ini umur lebih kurang 60-an datang masuk ke hospital saya dengan letih, lesu. Kita cek ada dia, kita kuman sikit-sikit, kita bagi ubat. So, satu petang tu bila saya pergi round dekat hospital, dia beritahu saya, hari ni makcik kira ni dah 7 orang dah masuk kubur bakit. Bakit tu ada perkuburan, perkuburan di Madinah. Saya dengan bos saya, dia tengok saya, saya tengok dia. Sebab kita tak suka dengan orang bercakap macam ni. Malam tu meninggal makcik ni. Maksud dia kadang-kadang ada terdetik hati dia bercakap tu. Ada pula yang datang, pakcik nak mati di sini lah doktor. Bila masuk hospital kita kan. Kan? So, biasanya, biasanya kalau macam tu, meninggal. Biasanya. Buatlah macam mana pun. Okay? Tetapi, nak beritahu tuan-tuan dan perempuan, orang-orang Arab pun sebenarnya cemburu dengan jemaah haji ni. Bukan daripada Malaysia lah jemaah haji. Jemaah haji ni sebenarnya mendapat taraf yang begitu tinggi. Boleh dikebumikan di kubur bakit. Kubur bakit ni adalah kubur sahabat. Di mana orang Arab sendiri, orang tempatan ni tak boleh dikebumikan di sana. Kecuali jemaah-jemaah haji. Jadi orang yang iman yang kuat, taraf dia lebih daripada biasa, kerana dia pergi sana, dia tak kisah. Maksudnya, saya meninggal di sini pun, saya akan dikebumikan bersama sahabat. Tapi kita, kita di sini tuan-tuan, tabung haji lebih-lebih lagi, kita tidak nak benda ini berlaku kepada tuan-tuan. Sebab tu saya beritahu, macam mana kita buat sekarang, macam mana baik pun kita, macam mana bersedia ni kita tuan-tuan. Tuan-tuan buatlah macam mana pun. Tapi kalau Allah tidak menjemput kita ke rumahnya, kita tidak boleh pergi. Ada saja rintangan yang berlaku. Ya, kita pergi sana, macam saya beritahu, satu grup ada 10-20 orang. Orang lain rasa semuanya senang. Tapi dia ni rasa cukup susah. Jadi pengalaman kita di Mekah ni, di Madinah ni, tidak sama. Tidak sama. Itulah kebesaran Allah. Ya, tuan-tuan? Okey. Tentang orang-orang yang ada masalah buah pinggang yang bercuci hemodialisis. Ada apa masalah saya tanya yang lain dulu lah. Masalah darah tinggi, angkat tangan. Jangan malu, angkat tangan. Okey, kencing manis. Okey, masalah jantung. Masalah buah pinggang. Masalah buah pinggang yang dah kena cuci dialisis. Okay. Kepada orang-orang yang ada masalah yang buah pinggang sampai cuci dialisis ni, sebenarnya pihak tabung haji melalui muktamar haji kita tahun, tak silap saya, 2009 ya tuan-tuan. Keputusan yang dibuat pada masa tersebut adalah tuan-tuan adalah tidak wajib lagi menunaikan haji. Tahun lepas ada 4 kes orang yang ada masalah buah pinggang ni terlepas ke tanah suci. Sengsara tuan-tuan di sana. Orang yang cuci dialisis dia kena cuci selang sari. Kalau tak cuci dialisis, dia akan ada leher muntah, kaki dia bengkak, air ada paru-paru dan dia tak sihat. Bayangkan tuan-tuan, tuan-tuan akan pergi ke Kelantan Jaya contohnya hari ini. Penerbangan awal pagi besok. Hari ini tuan-tuan dah tak cuci. Betul? Awal pagi esok penerbangan 8 jam. Besok tuan-tuan tak cuci lagi. Dah 2 hari dah tak cuci. Lusanya sampai ke sana perjalanan lagi 8 jam ke Madinah. Dah 3 hari tak cuci. Bila sampai ke Madinah, baru nak cari doktor. Kita nak uruskan hari ke-4. Hari ke-5, mungkin tuan-tuan baru dapat cuci dialisis. Pada masa itu, ramai orang teruk. Datang dengan leher, muntah. Yang paling kita tak nak adalah sesak nafas, serangan jantung, meninggal di sana.
Sebab tu, sebabkan oleh dari segi saya beritahu tadi, tuan-tuan perlu ada kekuatan fizikal, betul? Sebab kalau tidak ada kekuatan fizikal begini, tuan-tuan dah bergantung kepada mesin dialisis, maka sebenarnya sudah tidak wajib kepada tuan-tuan untuk pergi ke Tanah Suci. Saya tahu ramai yang datang jumpa yang tak buat rayuan. Datang kepada doktor Islam, doktor Melayu, kita yang pernah kerja di tabung haji, kita tahu betapa tuan-tuan sengsara di sana. Kita nasihatkan jangan pergi. Tuan-tuan pusing pergi cari doktor yang bukan Melayu, yang bukan Islam. Doktor-doktor itu kata sampai lah, mau Tanah Suci ke? Tanah masalah, boleh saya sign sekarang. Mau pergi haji, boleh Tanah masalah, saya sign sekarang. Sebab dia orang tak tahu, dia ingatkan pergi pergi haji tu duduk dekat hotel, tengok video, tengok gambar, tidur. Dia tak tahu macam mana kita di sana. Contohnya di Arafah dengan Mina nanti, tuan-tuan 4 hari di sana. Nak cuci macam mana tuan-tuan dialisis? So, kita ada banyak masalah menyebabkan dah keluar keputusan fatwa bahawa tidak lagi wajib kepada tuan-tuan dan perempuan. Tapi tuan-tuan boleh datang jumpa, kita boleh bincang sebab apa-apa masalah. Ya? Yeah? Itu nombor satu. Nombor dua, orang yang ada penyakit teruk. Penyakit contohnya kanser. Kanser ataupun ketumbuhan yang dah teruk. Tahun lepas ada satu kes suami isteri datang ke Mekah. Saya tengok suami dia, dia tengok saya tengok dia, dua-dua terkejut. Saya terkejut, dia pun terkejut. Yeah? Saya minta maaf bukan nak memburukkan apa-apa, tapi nak ambil contoh. Datang dengan kanser hati yang advance, perut dah busung, air banyak, badan kurus kering, sepatutnya penerbangan dia ni turun ke Madinah. Direct daripada Malaysia turun Madinah. Jadi bila turun Madinah ni, mudah Madinah turun saja dalam masa setengah jam dah sampai. Tapi nak jadi cerita, Madinah punya airport tahun lepas ditutup. Hanya setengah-setengah penerbangan Malaysia saja dibenarkan ke sana. Lalu semua turun ke Jeddah. Maka pesakit ni kena turun ke Jeddah, 8 jam perjalanan daripada Malaysia, turun ke Jeddah. Turun ke Jeddah, naik bas 8 jam lagi ke Madinah. Bayangkan dengan tidak boleh tidur, duduk saya begini dengan perut yang busung, banyak air, sesak nafas apa semua. Jadi bila sampai ke sana, saya tengok mereka report dia, tengok balik buku ni. Buku ni tidak diperiksa oleh mana-mana doktor kat Malaysia. Pemeriksaan kali pertama, doktor itu tidak dibenarkan ke Tanah Suci. Tapi apa dia buat? Pergi, adalah cara dia. Saya tak nak cerita, tuan-tuan gunakan cara tu pula, pening kepala saya. Ada cara dia buat, lalu dia lepas pergi ke sana. Saya panggil isteri, saya panggil suami, saya panggil isteri dia, saya bincang dengan isteri dia. Jadi kak, apa sebenarnya nak selamat kak datang ke Mekah? Doktor, kita dah buat dah macam-macam ikhtiar, tidak ada ubat untuk suami saya. Saya harap bila datang ke Mekah ni, Allah akan turunkan sesuatu ubat yang menyembuhkan suami saya. Jadi kakak tahu tak, kata penyakit ni sangat susah dan majoriti orang tidak boleh survive di Tanah Suci. Dia kata dia terima. Si kata terima. Jumpa suami pula. Suami macam mana? Suami ni tak banyak cakap. Dalam keadaan yang saya rasa murung, sedih, letih sebabkan oleh perjalanan 16 jam tu. Okey? Bila sampai ke sana nanti, biasalah. Suami isteri, tuan-tuan akan pergi, tuan-tuan akan berjanji. Nanti bang, ya, yang akan duduk sebelah abang ni selama-lamanya, jaga abang apa benda. Betul? Janji di Malaysia. Bila sampai ke sana nanti, sampai Majidin Nabi pun dah cukup tuan-tuan. Suami masuk pintu lain, isteri kena masuk pintu lain. Apa berlaku kepada suami? Suami tidak boleh pergi semayang, duduk semayang di dalam bilik hotel. Isteri pergi semayang seorang. Bila isteri pergi semayang seorang, suami dalam bilik hotel, panjang masa tanya, mana isteri saya ni tak mari-mari? Mana isteri saya tak mari-mari? Jadi nak beribadat macam mana tuan-tuan? Betul tak? Pergi tu nak beribadat. Suami dah tak boleh pergi ke masjid, duduk dalam bilik, isteri saya pergi masjid. Lepas tu suami ni sepanjang masa 24 jam duk tanya mana isteri, mana isteri, mana isteri.
Saya tak jangka tuan-tuan akan dapat beribadat dengan baik dalam keadaan begini. Betul? Pergi ke Arafah. Daripada Madinah ni kita naikkan ambulan. Pergi ke Mekah naikkan ambulan lagi, pergi ke Arafah. Di Arafah medical tim perubatan kita duduk lain pada tuan-tuan. Tuan-tuan duduk jauh sikit. Dekat saja tuan-tuan, tak sampai 1 km. Tapi kalau orang 3 juta ke 5 juta, tuan-tuan bayangkan nak berjalan macam mana. Masa di Arafah tu, dalam masa saya rasa lebih kurang 30 hari itu, masa dia daripada Madinah pergi ke sana, saya nampak kesihatan dia begitu teruk, jatuh ke bawah. Keadaan dia begitu teruk. Jadi apa berlaku tuan-tuan? Dia bertanya, mana isteri saya? Mana isteri saya, dia tanya di Arafah. Kita telefon isteri. Datanglah suami Nazar, beritahu isteri. Isteri kata, tengok dulu lah doktor, saya pun sibuk di sini ni. Saya pun sibuk di sini tuan-tuan. Nak pergi sana pun susah. Dia meninggal tanpa isterinya di sebelah tuan-tuan. Meninggal di Arafah. Jadi saya nak tanya tuan-tuan, pahala beribadat dengan dosa kepada suami yang mana lagi besar tuan-tuan? Saya takut benda tu. Sebab tu tuan-tuan kena betul-betul bersedia kalau tuan-tuan nak bawa orang macam ni. Tuan-tuan nak bawa ni, tuan-tuan kena betul-betul bersedia. Pergi sana, kita pergi nak beribadat. Betul tuan-tuan? Kita pergi tu, ya, hukum, ya, sunat. Kita sembahyang dengan wajib tanggungjawab kita kepada suami. Saya takut tak boleh balance tuan-tuan. Ya, ada mak dengan anak. Bila mak, siapa akan bawa mak dia pergi Mekah nanti? Boleh angkat tangan. Siapa akan bawa ayah dia pergi Mekah nanti? Boleh angkat tangan. Jangan malu, tak apa. Tuan-tuan kena bersabar banyak-banyak tuan-tuan. Pergi sana nanti, tuan-tuan niat ni baik nak bawa mak. Sebab apa? Mak ni perlukan muhrim. Bila sampai ke sana nanti, orang dalam bilik sana, cik, haji berapa kali dah umrah? Saya baru sekali. Saya dah dekat 5-6 kali dah. Bila dia dengar orang pergi umrah banyak kali, dia dah gelabah. Dia sepatutnya jaga mak ayah dia masa kat Mekah, Madinah nanti. Dia akan tinggal, dia pula pergi. Dia pula pergi sebab nak lawan ni orang bilik. Dia kata dah buat 10 kali umrah, dia pula nak pergi buat 10 kali umrah. Jadi ayah mak dia sepatutnya tadi ni di sini ni dibawa oleh tabung haji sebagai pengiring, dah tinggal, tak tahu ayah kat mana. Ayah duduk kat bilik makan pun tak. Mak dekat bilik makan dia, tak ada siapa tengok. Ni apa? Sibuk nak beribadat. Sibuk nak beribadat tuan-tuan dan puan-puan. Sebab tu berjaga-jaga tuan-tuan. Kalau tuan-tuan pergi ke sana atas tanggungjawab sebagai pengiring untuk menolong orang-orang yang tuan-tuan tunaikan tanggungjawab tu tuan-tuan. Saya terlalu takut sebab saya dah tengok. Saya tengok terlalu ramai. Pergi niat lain, sampai ke sana, dia ibadat lebih banyak daripada ayah dia yang dia bawa tu. Padahal dia tu, tiket dia adalah tiket ayah dia. Ayah dia ni uzur. Kita beri tiket kepada anak sebagai pengiring, pergi ke sana. Anak ke mana, ayah ke mana. Ayah tinggal dalam bilik, tak makan di mana. Yang anak ni siang malam pergi petang, pergi tawaf. Nak dapat ibadat lebih. Bayangkan tuan-tuan, dosa terhadap ibu bapa dengan pahala buat tawaf. Saya tidak tahulah macam mana. So berhati-hati tuan-tuan, bila sampai ke sana, nak pergi ke sana bincang betul-betul, tengok betul-betul. Yes, terlalu banyak dugaan di sana nanti. Ada suami isteri sampai ke sana bercerai-berai pun ada. Yes, sebab tu orang selalu bercakap, mata tengok, telinga dengar, mulut senyap tuan-tuan. Jangan lepas cakap. Ya, ada orang yang lepas pada saya, beritahu. Ada satu kes ni, suami dia kata dekat isteri dia, bergaduh. Lepas kali suami kata, awak ni gila kot. Dia kata dekat isteri dia. Tak sampai 5 minit, isteri dia buka semua baju, menangis. Berlaku tuan-tuan dan perempuan. Sebab itu, saya beritahu, kita pergi ke sana ni adalah pengajaran buat kita, pengalaman buat kita, supaya kita ni mentarbiahkan diri kita ni. Yes? Jangan buat benda-benda, bercakap benda-benda tak andualah. Di sini mungkin kita rasa kita tak kisah, kita boleh cakap apa benda. Tapi di sana tuan-tuan, tuan-tuan bercakap, Allah akan beri cash on delivery. Okay?
Jadi kita sambung lagi. Okay, maklumat lengkap tuan-tuan mesti diisi dengan jujur, lengkap. Okey, pemeriksaan kesihatan boleh buat di hospital. Hospital kerajaan adalah percuma. Cuma ramai sikit orang, tuan-tuan kena beratur. Klinik panel tabung haji, tanggungjawab pakar-pakar haji ya. Tabung haji tidak membayar untuk pemeriksaan ini. Okey, Kementerian Kesihatan keluarkan sijil. Sijil dia akan letak nama doktor apa semua, tempat, kad pengenalan semua, ya. Lepas tu dia ada nombor siri tuan-tuan. Ha, nombor siri ni penting tuan-tuan. Okey, nampak ni. 11 ni maknanya dia 2011. Kalau tuan-tuan pergi pemeriksaan, doktor tu tulis 10 dekat belakang, maknanya dia doktor tu dah tak valid lah. Tahun ni dia tak ada sijil layak untuk pemeriksa tuan-tuan. Ni, tuan-tuan tengok ni. Ini nombor pegawai perubatan. InsyaAllah tahun ni tak salah saya 107 dekat depan ni. Yang lain ni negeri, okay, klinik mana-mana, tahun pendaftaran 11. Jadi kalau tuan-tuan pergi, ada orang tanya saya tadi, kalau dia buat pelayanan tahun lepas, tahun ni kena buat lagi tak? Kena buat. Cari doktor yang cop tu 11 kat belakang. Kalau 10 ni tanya dia, doktor tak valid ni doktor, ni doktor tak pergi renew doktor punya lesen. Ya, sebab apa? Kita tidak akan ikhtiraf doktor-doktor yang tidak pergi. Doktor pun kena ada training. Bukan kosong ke, tak semua orang boleh jadi panel tabung haji. Kita buat seminar, kita ajar dia macam mana nak periksa tuan-tuan dan perempuan. Kita ajar dia macam mana nak beri ubat. Ya? Di Malaysia, ubat tu adalah yang terbaik pada masa tersebut. Belum tentu dia terbaik di tanah suci. Lebih-lebih lagi, bila saya sampai ke sana tahun lepas, saya belajar banyak ubat-ubat yang kita bagi. Lepas makan ubat darah tinggi, orang tu kencing banyak. Tak sesuai di tanah suci. Sebab apa? Tuan-tuan makan ubat, lepas tu kencing. Nak pergi ibadat macam mana kalau nak kena kencing? Betul? Jadi tuan-tuan buat apa? Oh, ingatkan sebab minum air banyak, tuan-tuan tak minum air. Dah lah kencing, tak minum air pula. Menyebabkan tuan-tuan akan mendapat masalah dehydration, kekurangan air. Jadi sebab tu saya beritahu, mulai hari ni tuan-tuan tak terlambat. Pergi jumpa balik doktor, beritahu dia, saya ni lepas makan ubat doktor ni, saya kencing-kencing. Ada tahu ubat lain doktor boleh beri? Sebab saya nak pergi Mekah ni, susah. Buat daripada sekarang, jangan tunggu sampai dah seminggu, dua minggu nak pergi haji tuan-tuan. Okey, bawa ubat, beritahu dia, bawa surat daripada doktor, catatkan semua masalah, pastikan doktor tulis di dalam buku ni. Ya, yeah? Jangan kosong. Kosong masalah. Kita tak ada rekod tuan-tuan kat sini. Okey? Jika bakal haji ada masalah kesihatan yang serius, sila tangguhkan pemergian ke tanah suci. Ini orang cukup marah. Dekat saya orang cukup marah. Kalau datang saya kata, makcik, tak payah pergilah makcik tahun ni, kita pergi tahun lepas. Doktor, saya mati doktor, siapa nak tanggungjawab doktor? Saya tak pergi haji lagi. Doktor tanggungjawab doktor. Dia marah kat kita pula. Dia kata kalau dia mati, siapa nak tanggungjawab? Betul ke? Kan? Tapi saya pun dah rasa buat salah. Saya nak pergi, semua ni pergi sebenarnya. Tapi kalau keadaan yang saya beritahu tadi, saya kesian. Saya kesian kepada makcik dan pakcik kat sini. Sebab saya tahu bahawa kalau saya benarkan makcik pergi, pakcik pergi, tuan-tuan dan perempuan pergi, saya sebenarnya menganiaya tuan-tuan dan perempuan. Saya tidak boleh cerita perkara sebenar di sana. Kalau tuan-tuan dan perempuan tahu perkara benar di sana, tuan-tuan tahu betul lah doktor kata tak boleh pergi. Sebabkan saya jalan nak pergi depan tu pun semput. Sakit tu ada. Tak sesuai lagi. Saya ambil ubat secara elok dulu. InsyaAllah tahun depan dah okey saya pergi. Dan lagi satu, tuan-tuan sebenarnya dah tak, bukan hukum wajib dia ingin tuan pergi. Kalau tuan-tuan tidak punya kekuatan fizikal, tak payah risau. Ya? Kalau yang baik lagi, tuan-tuan dah pernah pergi umrah. Tuan-tuan kalau pernah pergi umrah, tuan-tuan tahu pengalaman macam mana tawaf, macam mana sa'i, macam mana berjalan. Itu mudah. Tapi ada setengah orang yang kita kurang mampu, yang kita dah simpan duit berpuluh-puluh tahun nak pergi Mekah. Hanya untuk pergi Mekah saja, dia jumpa doktor, doktor kata minta maaf, makcik, pakcik tak boleh pergi. Dia cukup marah. Ya? Tapi tuan-tuan, kalau siapa yang benarkan tuan-tuan pergi, sebenarnya doktor itu telah melakukan kekejaman kepada tuan-tuan dan perempuan. Dan menyiksa tuan-tuan di sana sebenarnya. Itu yang sebenarnya kita buat untuk tuan-tuan. Ya? Lepas itu satu lagi, pastikan bahawa tuan-tuan mendapat suntikan. Suntikan meningococcus ni,
meningitis ni tuan-tuan, wajib. Nanti saya, kalau tadi tuan-tuan tengok ada gambar tadi, sebenarnya ada pejabat kesihatan, doktor Arab ni datang random, secara random dia akan minta buku, tunjuk buku, dia tengok buku tu, dia cek tengok kita bagi suntikan ke tak. Kalau tak bagi suntikan, tuan-tuan kena hantar balik. Bukan main-main tuan-tuan ya, ni manager caucus ya, ni wajib. Okey, di sini dia tulis ada asma, ada allergic ya. Lepas tu vaksin akan dicop di sini ya. Okey, patut persiapan ke tanah suci. Okey, siapkan barang tuan-tuan awal-awal. Ya, rehat cukup. Saya dah cerita tadi, jangan buat kemuri 4 hari 4 malam, tak tidur pula kan. Orang ramai datang apa semua. Sehari sebelum nak pergi tu beritahu minta maaf ya. Mak saya ni nak kena rehat cukup, esok nak pergi ke Kelana Jaya, tak tahu mungkin kapal terbang pun delay lagi, nanti tak cukup rehat, boleh tak bagi dia rehat sekejap. Pukul 8 malam kunci pintu, tidak lagi dibenarkan tetamu melawat. Bolehkah tuan-tuan dan puan? Okey, bawa buku saya beritahu tadi, amal pemakanan seimbang ya, pemakanan seimbang, makan jangan terlalu lebih, jangan terlalu kurang. Ya, yeah. Bawa bekalan ubat yang mencukupi. Saya dah cerita dah tuan-tuan. Okey, contoh gambar tadi ya. Ni gambar ni sebenarnya di dalam beg galas ni tuan-tuan. Beg galas ni dia ada satu plastik putih di luar. Buku tu mesti letak kat situ, pasport dekat situ, ubat letak dekat dalam. Jangan mula-mula sekali mesti benar-benar letak dulu. Benar-benar tu letak dulu. Ya, yeah. Bila dapat buku beg nanti, buku perubatan tadi, ubat-ubatan ataupun surat, pasport, letak di dalam tu dulu. Saya takut sangat sebab dah banyak kes. Kita bercerita macam ni pun ada di antara tuan-tuan nanti sampai Kelana Jaya, doktor, ubat saya semua dah masuk di dalam tu, tak ada ubat. Cek tekanan darah 200. So, apa saya nak buat? Nak benarkan terbang ke tak benarkan terbang? Pilot dia tunggu. Nak benarkan tak benarkan? Susah doktor kat sana. Ya, susah. Ya. Okey. Saya dah tahu tadi. Jadi minggu depan kita boleh tutup parking yang dekat-dekat sini, kita suruh parking dekat jalan sana. Ya. Sebab apa? Kita nak tuan-tuan selamat. Exercise tuan-tuan. Untuk tuan-tuan. Kalau tuan-tuan berjalan sekarang tak boleh, tak apa. Jumpa doktor, beritahu makcik nak pergi Mekah ni. Makcik jalan sekejap pun tak boleh, doktor boleh cek tak ada jantung ke apa. Cakap ke doktor, makcik pula cakap ke doktor ada jantung ke tak. Elok, supaya doktor tu periksa. Tapi kalau tuan-tuan tak pernah cuba, pergi sana badan kita ni terkejut dengan aktiviti lafak yang kita buat. Itu yang ramai kena jantung tu. Ya tuan-tuan, kita nak tuan-tuan sebelum pergi nanti 5 km tuan-tuan boleh jalan. Sebab apa? Nak pergi di Mina nanti, ya, masa kita nak pergi melontar 5 ke 10 km tuan-tuan. Ya, yeah? Okey. Okey. Ni elakkan diri daripada masa bimbang semasa naik kapal terbang. Ya, yeah? InsyaAllah orang-orang KL ni taklah macam ni. Kampung saya mungkin sebenarnya. Okey, semasa dalam penerbangan, gunakan kemudahan tanah yang disediakan dalam kapal terbang, gerak menggerakkan kaki badan ikut panduan senaman yang diberikan. Okey, gerakkanlah tuan-tuan. Macam mana tuan-tuan nak gerakkan pun tak ada masalah. Ya, yeah? Okey. Semasa ketibaan di sana nanti kita ada klinik. Sampai saya tuan-tuan ada satu doktor ni, doktor kat sana ni yang pakai baju tabung haji, nanti dia akan jalan. Dia akan nampak siapa yang jalan tak boleh semua tu, dia akan pergi. Makcik, makcik boleh saya bantu? Kan? Kita akan tanya, ada doktor dekat sana ya, yang akan cuba buat screening tentang masalah tuan-tuan. Tapi kalau 300 orang turun satu kapal terbang, 300 orang cakap dia ada masalah, pitam doktor yang ada dekat situ. Ya? Nasihat saya bagi jemaah haji wanita yang nak pergi ke sana, kadang-kadang takut tentang period, tuan-tuan kena ambil ubat 2 ke 3 bulan sebelum. Selek-eleknya 3 bulan. Jangan minggu depan nak pergi, hari ni datang ke klinik, saya nak minta ubat berhenti period. Akan jadi banyak masalah. Tak sesuai sebab terlalu awal, terlalu cepat, maksudnya terlalu dekat dengan tempat nak pergi. Apa yang ubat yang kita beri kepada tuan-tuan adalah biasanya adalah hormon, hormon macam perancang keluarga.
homo ni tidak boleh bertindak dalam masa 2 minggu. Dia kena bertindak dalam masa 3 bulan. Ya? Jadi apa yang berlaku pada masa tersebut, tuan-tuan akan mungkin ada kesan sampingan daripada hormon ni. Ya, leher, muntah semua. Sebab tu kita suruh minta awal. Ya, suruh ambil ubat ni awal. Ya, kalau yang takut tentang haid semua ni. Ini boleh tanya ustaz dengan lagi detail lah ya. Tanya ustaz, tanya ustazah. Kalau tuan-tuan masa nak balik, tak boleh tawaf. Tawaf ni mesti dah dalam suci ya tuan-tuan. Yang lain tu insyaAllah tak apa, tawaf saja. Beritahu ustazah, tabung haji, balik sebab tak uzur. Kita tahu, kita akan beri kepada orang lain. Beritahu awal tuan-tuan. Jangan kapal terbang petang ni, pagi ni baru nak beritahu, susah kita. Okey? Okey, ada apa masalah sebenarnya? Bincang dengan doktor awal, itu yang kita nak beritahu kepada tuan-tuan. Okey, penyakit yang sering dilihat. Saya beritahu dah, batuk dan demam tu semua. Saya beritahu sebab-sebab dia, majoriti sebabkan kita ambil buah yang tak basuh, buah kurma yang tepi jalan, cuba elakkan tuan-tuan. Kan, hidung berdarah, kulit gatal, ya. Yeah? Sakit kerengkung, cirit-birit, sembelit tekanan perasaan. Masa di Arafah, tuan-tuan akan, masa tu biasanya panas. Dan ustaz akan kata, masa ni adalah masa paling afdal untuk tuan-tuan perempuan berdoa. Di tanah yang lapang. Betul? Kalau boleh yang tidak ada pokok ke apa. Ramai jemaah haji kita, letak dia punya sejadah dia kat tengah-tengah padang yang tu, lepas tu berdoa. Tengah-tengah panas. Belum mati berdoa lagi, pitam. Sebabkan kurang air. Janganlah macam tu. Apa tuan-tuan patut buat? Kain ihram yang atas tu, rendam dalam air. Rendam dalam air. Keringkan dia sikit. Ya? Balutkan badan. InsyaAllah tuan-tuan tidak akan ada dehydration. Ini orang tua-tua beritahu saya. Bukan doktor beritahu, orang tua-tua beritahu. Orang yang dah pergi lama-lama tu dia cerita. Kita ni dengan badan yang kering, pergi duduk tengah panas, memanglah sekejap saja kita pitam. Tu minum air masa tu, lebih-lebih lagi masa di Arafah nanti. Okey, sembelit tuan-tuan, sebab kita kurang minum air, kita kurang makan buah dekat sana, pun akan ada benda ni. Cirit-birit, kalau tuan-tuan mengadu cirit-birit kepada doktor di sana, kalau tahu oleh Kementerian Kesihatan Arab Saudi, dia akan tutup hotel kita. Betapa besarnya kesalahan kalau ada kes cirit-birit. Yeah? Sebab tu tuan-tuan kena jaga. Pergi ke tandas, basuh tangan sebelum makan, basuh tangan. Makanan kita beri. Makanan kita beri tuan-tuan. Tuan-tuan balik tengah hari tu tengok makanan tu. Eh, kenyang lagi lah. Simpan. Sayang. Betul? Malam baru makan. Makanan yang kita dah beri tu dalam masa 2 jam, kalau tuan-tuan makan lebih daripada tu, risiko cirit-birit memang tinggi. Makanan tengah hari kalau tak nak makan tak payah ambil. Betul? Kan kita pergi sana tahun lepas tak saya rakyat Malaysia membeli belah di sana tak silap saya 8 juta. 8 juta ringgit tuan-tuan. Jadi kalau tuan-tuan tak nak makan makanan yang harga 5 rial tu, kan? Lapar tuan-tuan boleh beli dekat luar. Itu lagi selamat daripada tuan-tuan simpan makanan tengah hari makan untuk malam. Sebab bila dah, benda tu dah sejuk, akan ada jangkita kuman dekat situ. Itu menyebabkan tuan-tuan cirit-birit. Ya? Pastikan makanan yang makan tu makanan yang panas. Cuci tangan, makan. Ya? Lepas tu pergi ke tandas cuci tangan. Benda yang basic yang kita kena buat di Malaysia lah. Tapi di sana kita kena jaga dengan lagi kuat. Ya? Sakit kerongkong, apa semua ni. Saya nasihatkan tuan-tuan bawa tuala good morning. Ya? Sekarang famous tuala good morning. Tuala good morning ni, tuan-tuan rendamkan dalam air. Perahkan, letak dekat sebelum masa turun daripada hotel nak pergi ke masjid. Di Madinah banyak construction berlaku. Banyak orang buat bangunan-bangunan baru. Roboh sana, apa semua. Habuk banyak, kita tak nampak. Eh? Yang kita pakai mask kita tu tak cukup. Mask kita, 3 layer mask ni tak cukup. Jadi kalau kita rendam air, bila kita rendam air, nombor satu, habuk akan lekat pada benda yang lembab lagi baik daripada benda yang kering. Betul? Nombor dua, yang lembab ni menyebabkan kita tak ada rasa pedih.
di tempat yang kering nanti, bila kita tarik nafas pun kita rasa pedih sebab panas. Jadi bila kita pakai macam tu, insyaAllah tuan-tuan akan kena kurang sakit kerongkong ni. Minum air cukup. Ya? Lepas tu, air zam-zam adalah sebaik-baik penawar. Betul? Betul? Okay. Saya tahun lepas berlaku pada saya, ni kita kata kita nak test. Kita nak test. Apabila sakit kerongkong banyak semua, walaupun kita ni doktor ke, siapa-siapa ke, saya tak nak ambil antibiotik. Pergi Mahidin Nabi, ambil air zam-zam, selawat, bismillah, Allahu Akbar. Ya Allah, kau legakan penyakit aku dengan air zam-zam ni. Minum. Minum, yakin tuan-tuan, lega. Bukan saya nak cakap ada tuan-tuan demam batuk semua yang pergi jumpa doktor. Saya bercakap, jangan guna benda yang logik. Jangan gunakan pemikiran. Minta kepada Allah. Kalau tuan-tuan ambil ubat batuk pun, semasa nak minum ubat batuk pun, kenalah baca doa. Bismillah, Allahu Akbar. Kau sembuhkanlah batuk aku ini, ya Allah, dengan ubat ni. Betul? Ha, itu sebenarnya yang penekanan yang kita nak beritahu. Bukan tuan-tuan pergi jumpa doktor, ah, aku jumpa doktor ni memang dia baiklah, mesti leganya. Bukan. Salah kita. Apa benda yang kita buat dekat sana, kita balik kepada Allah. Tuan-tuan pergilah beratur dekat klinik mana pun, minta ubat pun, bismillah, Allahu Akbar. Kelegakanlah penyakit aku dengan perantaraan ubat ini. Betul? Allah yang melegakan kita, Allah yang menurunkan penyakit kepada kita. Sebab itu kita minta kepadanya. Ya? Sebab itu bila orang nak pergi Mekah, nak pergi haji ini, pemikiran ini berhentian sikit. Tidak boleh guna logik. Kalau di sini kita kata, oh, pergilah klinik A itu, mesti baiknya klinik ini, ubat tu baik. Sebenarnya kita salah. Kita salah. Kita pergi itu, bagus doktor itu sebab perantaraan oleh Allah. Yang melegakan kita itu adalah Allah, bukan ubatnya. Jadi kalau tuan-tuan pergi Mekah, tuan-tuan balik nanti, itu sebenarnya yang tuan-tuan kena ada di dalam pemikiran tuan-tuan. Tekanan perasaan. Cukup susah tuan-tuan nak cakap. Banyak faktor. Salah satu, kita tak familiar dengan kawasan kat sana. Ada yang makcik-makcik kita di kampung ni, tengok tayar kapal terbang pun tak pernah. Tiba-tiba nak naik. Kan? Bila duduk dalam situ, ramai orang pula. Bila tutup pintu, dia takut. Allah nak keluar ke mana, dia kata ni. Banyak perasaan-perasaan yang tak menyebabkan berlaku tekanan. Ya? Kita terpaksa buat kelas khas bagi beritahu dia orang, pakcik, jangan takut, tak ada masalah. Kan? InsyaAllah kita akan mendarat sama-sama. Kalau makcik ada masalah, datang jumpa kita. Ya? Kita terpaksa pujuk sampai begitu sekali. Hidung berdarah, saya beritahu kalau tuan-tuan buat yang macam saya beritahu tadi, letakkan tuala pada hidung, insyaAllah kurang. Ya? Jangan korek tuan-tuan. Dekat sana nanti bila terlalu keras kita korek, berlaku luka. Itu ramai yang datang ke hospital dengan hidung berdarah. Lotion yang saya suruh bawa tadi, tuan-tuan letak kat putih kapas, nasa ambil air semayang, kita disunatkan masuk air ke hidung, betul? Ada sebab dia, sebab apa Rasulullah buat begitu. Ya? Masuk air dalam hidung, cuci skin. Lepas tu, bila balik hotel nanti, ambil lotion tadi, letak ke putih kapas, letakkan di dalam hidung perlahan-perlahan. InsyaAllah akan mengurangkan kebaran kalian daripada tuan-tuan kena masalah pendarahan hidung. Okey? Ini gambar-gambar yang saya beritahu di pusat perubatan Madinah. Ini adalah jemaah haji kita. Alhamdulillah, ramai yang pakai tutup hidung, ya, tutup mulut, ya. Okey, ini pesakit saya, umur dia 90 tahun. Saya rasa antara pesakit yang paling tua tahun lepas. Ya, masuk ward, kita bagi ni air ni. Saya nak tunjuk kepada jemaah haji. Lepas balik pada ni pun kita suruh, kita berikan air. Pakcik ni masuk ke hospital saya, kekurangan air. Ini makcik. Ya? Ini adalah doktor-doktor kita lah. Okey. Ini antara salah seorang pesakit saya yang masuk bersilat dengan polis Arab. Bersilat tuan-tuan dengan polis Arab. Bergaduh dengan polis Arab ni macam pahlawan Melayu terbilang. Kan? Sampai sana bersilat lah. Rupa-rupanya kurang air. Masuk kat dalam hospital, kita 5-6 orang pegang dia. Ya? Masuk air dekat dia, cucuk ubat bagi tidur, masuk air. Esok pagi bangun terkejutnya. Saya ni dekat mana doktor ni? Dia tunjuk kata-kata dia bersilat dengan penuh. Dia kata, terkejut dia. Kan?
ini pesakit saya. Pesakit saya ni antara yang tua juga 92 orang. Pakcik ni kesian gaya. Saya boleh tahu kenuri di rumah dia 4 hari 4 malam semua pergi. Cucu ramai, umur 92, anak 12-13 orang. Cucu ramai, orang kampung datang ni first time nak pergi haji. Orang Johor. Sampai ke airport Senai kan Johor lah. Sampai sana doktor cek tekanan darah 200 bawah 100. So doktor tu kata apa? Pakcik, tunggu sekejap. Kawan ni dah lah takut, suruh tunggu pula. Cek kali kedua 200 lebih. So doktor ni nak bagi mudahnya, bagi ubat darah tinggi di airport. Bagi ubat darah tinggi di airport, ubat tu sebenarnya untuk bagi pakcik ni kencing. Atas kapal terbang kena pakai Pampers, tuan-tuan. Kesian ya. Bila doktor tak pergi ceramah tabung haji ni, kesian, bagi ubat kencing. Pakcik tu kencing 8 jam tu, daripada naik kapal terbang tu sampai turun dekat Jeddah. Turun dekat Jeddah, datang tak sedar diri. Kering kontang. Kering kontang, tuan-tuan. Kan, datang dengan buah pinggang rosak, ya, datang dengan tak sedar diri. Tapi sebab kita dah ada pengalaman macam tu, kita masuk air je. Kita masuk air, besoknya dia dah bangun duduk. Ah ni, pakcik ni, dia bangun duduk. Yang kita gelak ni sebab kita ambil dia punya ni, dia 94 tahun. Paling tua jemaah haji tahun lepas. Dah mula senyum ni, kan? Ah ni dia, dah mula senyum. Ya? Yeah? Okey, dah mula senyum. Tuan-tuan tengok di belakang kita tu, ada tank oksigen. Ada tempat ambil tekanan darah. Ni, tempat kita letakkan kita punya air-air ni kita dekat sana. Itu adalah di Madinah, tuan-tuan. Okey, penyakit serius lagi, heat stroke ni, kekurangan air, saya beritahu. Kesejukan, hypothermia. Ya, orang Melayu ni cukup bagus, tuan-tuan. Pergi sana temperature 7 degree pun di Madinah, dia pakai baju nipis macam saya pakai ni. Lepas tu datang jumpa kita sejuk macam tu, masuk hospital. Sejuk pun tidak bagus buat kita, tuan-tuan. Kadang-kadang jantung bergerak tak betul, ya, tuan-tuan kena jaga benda tu. Jadi tuan-tuan saya tahu dari educator dekat sini, masuk internet tengok temperature berapa tahun ni. Temperature dia contoh di Madinah 7 ke 14. Buat persiapan, apa baju nak bawa masa 7, apa baju nak bawa masa 14. Okay? Kena berubah sikit, tuan-tuan. Ya? Pneumonia ada jangkitan kuman pada paru-paru. Ini adalah paling banyak sekali pesakit meninggal tahun lepas. Pengalaman saya tahun lepas, masa kita balik pada wukuf tu, saya dulu dengan tentera, macam mana perang dunia kedua mungkin begitulah. Hospital kita, kecemasan dia kecil sikit pada ni. Sekali masuk sini 10 orang. 5 orang. Tak sedar diri masuk dengan cirit-birit, dengan dehydration, jangkitan kuman, tekanan darah rendah. Kita akan nampak satu persatu. Datang pada masa tersebut. Dah 4 hari 4 malam, minum pun tak. Ya? Sebab kalau takut kencing, duduk dekat Mina, nak kencing susah. Ya? Lepas tu pula, makan pun tak tentu macam mana. Duk sibuk nak pergi melontar ni. Dan lepas tu hilang pula, suami cari isteri tak ada, isteri cari suami tak ada. Banyak masalah di sana. Jadi kalau tuan-tuan tengok masa datang selepas wukuf tu, macam orang baru balik perang. Kan kejap-kejap ini pitam, kejap-kejap ini pingsan, kejap-kejap ini tak sedar diri. Kita dekat situ, tuan-tuan, malam tu biasanya doktor ni ramai tak tidur lah. Begitu sibuk kita di sana. Sebab tu sebelum ke sana, tuan-tuan, tuan-tuan kena jaga kesihatan. Sebelum kita nak pergi Arafah, nak pergi wukuf tu, tak payah lagi nak pergi buat sunat-sunat apa semua ni, tak perlu. Tuan-tuan banyak berehat. Simpan tenaga, tuan-tuan. Sebab yang paling susah sebenarnya nanti adalah masa wukuf tu. Itu adalah masa yang paling susah sebab kita akan bergerak pergi duduk di padang, di mana kemudahan sana tak selengkap macam kemudahan di hotel. Yang jahat lagi kawan-kawan dalam bilik ni. Dia tanya, Ji, Haji buat umrah berapa kali, Ji? Saya baru 2 kali. Oh, saya 10 kali. Dia dengar kawan dia nak 10 kali, esok dia tak tidur, dia kena pergi umrah. Dia pergi keluar,
ya. Lepas tu dia masuk balik, dia tawaf, dia sa'i, dia tawaf, dia sa'i. Padahal masa tu orang semua berehat, minum cukup, makan cukup, sebab besoknya kita akan berehat pergi Arafah. Arafah adalah masa paling susah, paling payah sekali sepanjang kita buat haji. Arafah, Mina, Muzdalifah, 4 hari itu memang cukup payah, memang cukup susah. Ya, jadi persediaan sebelum ke sana tak perlu. Tuan-tuan boleh buat satu kali umrah dengan haji, cukup tuan-tuan, tak perlu banyak-banyak. Dan ada orang agama beritahu saya, sebenarnya yang paling penting adalah tawaf. Tuan-tuan boleh buat 70 kali tawaf, 70 kali 7 maksudnya 490 kali. Tuan-tuan akan rasa betapa nikmatnya haji kita tuan-tuan. Tuan-tuan balik saja ke sini, tuan-tuan masa teringat-ingat sebab apa? Saya baca buku fizik. Buku fizik dikatakan bahawa zarah kita ni sentiasa berputar. Berputar adalah terbalik jam, bukan ikut jam, terbalik jam. Itu yang kita buat sebenarnya di masa kita tawaf. Sebenarnya kita mengelilingi Kaabah lawan jam. Makin kuat kalau kita belajar, makin kuat kita tawaf, makin kita tawaf, sebenarnya lagi banyak daya tarikan gravity ke dalam. Betul? Ha, jadi kalau tuan-tuan belajar fizik sebenarnya, sebab tu lah orang agama beritahu, kalau dia pergi ke Mekah, dia pergi buat umrah, dia tak pergi umrah sampai 5 kali, 6 kali. Dia pergi buat sekali, 2 kali, yang lain dia akan tawaf. Tawaf tidak ada di Malaysia tuan-tuan. Kalau tuan-tuan nak pergi tawaf di Malaysia, mungkin tawaf pergi beli kedai lah. Pusing, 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 pusing dalam. Tawaf hanya ada di Baitullah. Very special. Betul? Dan di Baitullah dibacakan, kita tidak perlu bersemayam sunat. Tuan-tuan lebih baik tawaf daripada sembahyang sunat. Di sana, tanya ustaz. Jadi tuan-tuan tawaf, tuan-tuan akan rasa, ya Allah, kekuatan kita ni tidak boleh bayang. Ingat kita kepada Allah, cinta kita kepada Allah, kita rasa terlalu mendalam. Tuan-tuan buat itu. Tuan-tuan cuba buat itu. Itu lagi bagus sebenarnya. Ya? Lain pada tu adalah tekanan perasaan, ta'un tuan-tuan. Ta'un ni cik biit yang kita tahu tadi. Berjaga-jaga. Sebabkan oleh kalau kena satu, kita kena tutup kita punya hotel. Bahaya. Nak makan dekat mana kita? Meningitis, jangkitan kuman pada otak. Paling bahaya. Majoriti pesakit meninggal kalau kena. Sebab itulah kita diwajibkan cucuk meningokokal tu kepada semua jemaah haji. Okey, ini salah satu. Ini adalah orang pesakit saya yang semput. Sebenarnya ada seorang lagi yang saya tak nampak di dalam ini. Saya nak cerita ni macam mana dengan kita punya line air, kita letak dekat situ. Yang ada yang tengah duduk menangis pun ada sini terlalu. Ini duduk tunggu geluran. Lepas tu yang ini tengah bagi ubat semput. Yang ini tengah tunggu geluran. Ini adalah suasana kita di sana. Jadi tuan-tuan kena bantu tuan-tuan sendiri bawa ubat-ubatan. Kalau tuan-tuan nak harap kita dekat sana, kalau makcik ni, pakcik ni lagi teruk, kita akan beri priority pada dia. Tuan-tuan kena tunggu. Nanti komplain. Dan pergi tabung haji, hospital, klinik, doktor tak layan. Kita masuk dekat dalam tu, kita nampak ada yang tak sedar diri, ada yang semput dan perlukan lebih perhatian daripada tuan-tuan. Okey, penyakit kronik, darah tinggi, kecemasan, sakit sendi, sakit jantung, saya dah beritahu tadi. Okey, ini jemaah haji kita. Ya, di Madinah tuan-tuan, ini adalah pusat perubatan Madinah. Dan di mana pesakitnya perlu teruk, kita akan hantar ke hospital Arab. Jadi bila hantar ke hospital Arab, tuan-tuan mungkin tak boleh wukuf. Kebarangkalian tuan-tuan tak boleh wukuf tu memang tinggi kalau kita hantar ke hospital Arab. Jadi itu menyebabkan kita rasa kalau tuan-tuan pergi Mekah tanpa wukuf,